Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera everyone. So for this video, teacher will explain on chapter 8, manufactured substances in industry. So teacher will cover for subtopic 8.2, composition of glass and its uses. Okay, jom kita pergi kepada learning standard for this subtopic. Okay, at the end of the lesson, student, pupil are able to describe briefly, terangkan secara ringkas tentang apa. Describe briefly with examples, the types of glass, their composition, properties, and uses. Four things. Alright, so look at this, diagram. This is a rainbow skywalk in Georgetown, Penang. Siapa pernah pergi dan siapa yang tidak ada masalah gayat, takut pada tinggi, boleh pergi ke rainbow skywalk. Okay, so Rainbow Skywalk in Georgetown, Penang is a bridge made of glass. Alright, so do you know of any other structures that are made from glass? Now, what about the method to make glass? Okay, so dalam pasaran kita, in our daily life, there are a lot of types of glass. Ada macam-macam and with different purpose. Okay, these glasses are made to serve different purposes. Okay, some of the glasses are used for decorations. Some of glasses are used for containers, measurements, or some of glasses are specially made for withstand heat and chemical reaction. Macam-macam jenis. So glass ni adalah versatile, sangat versatile because many applications in our daily life. Alright, so kita teruskan kepada lesson kita hari ini. Sebelum tu, teacher nak jelaskan ya, apakah main ingredient yang diperlukan untuk menghasilkan glass. Apakah main ingredient dia? So, untuk menghasilkan glass, kita perlukan sand. And then, nama lain bagi sand ni adalah silica or silicon dioxide. Okay, so this is a new term for you, so please get familiar. Okay, alright, so silicon dioxide, CiO2, chemical formula dia. Okay, so this is the essential ingredient or main ingredient that we have to use, wajib guna untuk menghasilkan glass. Alright, so ada glass yang hanya perlukan silika sahaja untuk hasilkan glass tersebut. And ada glass yang memerlukan ada chemicals yang perlu dicampur bersama silika. Contoh macam inilah, ada chemicals tu contohnya macam metallic oxide ke, adalah dicampurkan sikit eh. So this mixture is strongly heated. To produce glass. So nama lain untuk glass adalah silicate. Alright, okay, so apa yang teacher nak tekankan kat sini adalah penggunaan yang wajib adalah main ingredient untuk menghasilkan glass adalah silica or recall as silicon dioxide, SiO2. Alright, so kita tengok kat sini. So when silicon dioxide is heated together with other chemicals, so various type of glass with different properties are obtained. Bila mana silika ni dicampurkan dengan chemicals yang berbeza-beza, so dia akan menghasilkan glass yang mempunyai ciri-ciri yang berbeza-beza. Alright, so however, all types of glass have the same basic properties. Walau bagaimanapun, meskipun dia menghasilkan glass yang berbeza dengan ciri-ciri yang berbeza, tetapi ciri-ciri asas dia, basic properties untuk semua glass adalah sama. Basic contohnya kita ada laptop contoh. So laptop ni basic properties dia kena ada apa? Kena ada keyboard, kena ada screen kan? Itu basic properties. Tapi untuk special properties untuk setiap laptop berbeza-beza. Ada yang screen dia kecil, ada laptop yang boleh kita touch, ada laptop yang kita boleh menulis, ada yang tak boleh. Itu properties setiap laptop tu lah. Tapi basic property semua laptop ada. Contoh macam itulah. Okay, so sama juga macam glass ni. Semua glass yang berbeza-beza tu mempunyai basic properties yang sama. Okay, basic properties of glass yang pertama adalah hard but brittle.
Okay, dia keras tetapi dia dalam masa yang sama dia rapuh. Alright, so and then glass juga adalah electrical insulator and heat insulator. Memang tidak boleh mengalirkan elektrik lah. And then waterproof. Waterproof ni bermaksud kalis air. Kaca tidak boleh menyerap air lah. And then transparent. So transparent, sesuatu yang kita boleh nampak lah, dia tembus. Cahaya boleh tembus, transparency. And then chemically inert. Perkataan inert ni kita dah jumpa dalam periodic table membawa maksud unreactive. So does not react with other chemical. Okay, contoh teacher bagi, let's say kita ada beaker. Lab apparatus kan, radas, beaker. So beaker dia buat daripada kaca. So kita masukkan chemicals A and B. Adakah tindak balas ni, tindak balas yang berlaku melibatkan beaker juga? Adakah beaker pun turut bertindak balas? Tidak. Sebab sifat dia adalah chemically inert. Alright? Okay, so settle basic properties of glass. Kita terus pergi kepada types of glass. So how many types of glass that you should know? Okay, in this chapter, you will learn about 4 types. Ada 4 types of glass, which are fused silica glass, soda lime glass, borosilicate glass and lead crystal glass. Ada 4 eh. So in this type of glass, perkara yang awak kena tahu adalah untuk setiap glass tu, you kena tahu composition dia. Composition ni adalah bahan apa yang dicampurkan, ratio dia berapa. Cuma dalam silibus kita tak perlu tahulah berapa ratio dia kan, berapa persen yang ditambah. Cuma kena tahu apakah bahan yang digunakan untuk menghasilkan glass-glass tersebut. Alright, so number 2, properties. Number 3, uses. Okay, kalau based on, this item based on learning standard lah. Sebab learning standard kata, pelajar kena tahu types of glass. Ada 4 kan? So, setiap glass tu ada apa? Ada composition dia, ada properties dia and uses dia. Okay. Alright, so kita pergi kepada fused silica glass dulu. Okay, fused silica glass, kita tengok composition dia. So, fused silica glass is made from silica. Silica, wajib ada silica lah sebab to make glass. So, we need silica. Alright, so silica nama lain dia adalah silicon dioxide. Ya, adakah dia memerlukan other chemicals? No. Sebab dia tulis kat sini, without adding any other chemicals. So, dia lebih kurang almost 100% menggunakan silika sahaja. So composition dia apa? Composition dia adalah silika only. Alright. So pergi pada ni nombor 1 dah tahu kan? Types of glass ni fused silica glass. Composition dia adalah silika. So kedua properties. Kat mana nak tengok properties dalam buku teks yang inilah. Kita baca kat sini. So silica SiO2 requires high temperature around 1800 degrees Celsius to melt. Okay, so memandangkan fused silica glass hanya memerlukan silika sahaja, so silika ni sifat dia memerlukan high temperature untuk cair. Okay, so bila kita nak hasilkan produk, mestilah kita nak cairkan dia kan. So disebabkan itu, hence fused silica glass has a high melting point. Bermaksud fused silica glass memerlukan haba yang sangat banyak untuk cair, high melting point. So this glass, that's why this glass does not expand nor contract much when there is a large change in temperature. Apa maksud dia ni? So ini membawa maksud glass ni tidak memberi kesan apabila berlakunya perubahan suhu yang sangat ketara ataupun mendadak. Contohnya teacher letak fused silica glass ni di dalam kawasan yang bersuhu sejuk, dalam peti contoh. Okay, then teacher keluarkan fused silica glass tu yang daripada suhu sejuk, terus teacher panaskan kepada suhu yang sangat tinggi. So, perubahan suhu sangat mendadak kan? So, apa yang dimaksudkan dengan ayat ni, dia membawa maksud adalah fused silica glass will not crack when subjected to sudden temperature change. Dia takkan crack. Okay, itu maksud dia. Alright, so itu properties untuk fused silica glass. Okay, yang ini pula adalah uses dia. Fused silica glass is suitable to be used in making telescope lens. Sebenarnya uses ada banyak lagi. Tapi contoh yang diberikan dalam buku teks, telescope lens.
Okay, so keluarkan properties yang ada dalam bentuk point form, baru kita nampak setiap satu tu untuk types of class yang pertama, kedua, ketiga dan keempat. Okay, properties kan, contoh teacher ambil daripada ayat ni, teacher keluarkan, jadilah point form teacher, iaitu pertama, high melting point. High melting point kan? Okay, bila dia ada high melting point, bermaksud dia memerlukan suhu yang sangat tinggi untuk cair. So that's why dia difficult to melt ataupun shape. Susah untuk kita bentuk dia jadi mengikut acuan yang kita nak. Contoh awak nak dalam bentuk bulat ke, nak tukar dalam bentuk segitiga ke, susah. Disebabkan dia memerlukan high temperature untuk melt. Alright. So next, very resistant to heat. Ataupun resistant to thermal shock. Kejutan haba lah. Thermal is referring to haba. So, dia does not crack easily when subjected to sudden, tiba-tiba, temperature change. Itu antara properties yang kita dapat lah. Alright, so and then apa lagi yang nak kena tahu? Uses kan? Uses dia apa? Telescope, lens. Ada lagi lah. Beberapa lagi kan, nanti kita tengok kat bawah. Alright, so cukup empat perkara yang kita kena cover untuk setiap types of glass. Satu types of glass dia, fused silica glass. And then this is a composition for fused silica glass. And then properties. And the last one, uses. So, itu yang kita kena cover lah, kena tahu. And then we move to the next types of glass, which is soda lime glass. Okay, soda lime glass, kita tengok pada composition dia, apa yang digunakan. Okay, soda lime glass is made from silica. Yes, silica adalah essential ingredient. So, and then ditambah apa lagi? Soda. Soda ni mewakili adalah sodium carbonate, Na2CO3. And limestone. Limestone ni apa? Calcium carbonate, CaCO3. Ada penambahan, ada chemical. Tak sama macam fused silica glass yang hanya memerlukan silikan sahaja. Okay, soda lime diperlukan soda, sodium carbonate and also limestone. Okay, kita tengok apa function soda ni. Kenapa perlukan soda? Okay, soda Na2CO3 lowers the melting point of silica, SiO2. Disebabkan silika ni memerlukan very high temperature to melt. That's why kita perlukan satu bahan yang boleh merendahkan melting point silika tersebut, iaitu soda lah. That's why dia masukkan soda. So, disebabkan itu, hence, soda glass has a low melting point around 1000 degree Celsius. Bila dia low melting point, apa yang kita boleh buat? Kita senang membentuk dia. So, this glass is easily molded and used to make glass containers such as bottle and jug. Sebab tu botol di pasaran, botol kaca ada macam-macam bentuk. Disebabkan low melting point tu. Okay, so however, this glass cannot withstand high temperature and can easily crack when subjected to sudden temperature change. Itu another properties yang lebih kepada kekurangan lah soda lime glass ni. Okay, so composition dah tahu. How about properties? Properties boleh kita ambil low melting point, easily molded, kan? And then cannot withstand with high temperature. Can easily crack when subjected to sudden temperature change. Itu properties dia. Keluarkan jadi point form, baru kita nampak. And then uses dia yang dibagi satu kan, glass containers. Alright, cukup. Okay, so seterusnya kita pergi kepada borosilicate glass yang ketiga. Okay, borosilicate glass, kenapa nama dia boro? Sebab kita ada tambah boron oxide. Right, so borosilica glass is made from silica, of course, ni wajib. And then soda to lower down the melting point of silica. Calcium carbonate pun dimasukkan juga, sama macam soda lime glass. Untuk bagi dia firm ataupun hard lah. Alright, so and then dia tambah boron oxide, B2O3 and aluminium oxide, Al2O3. Okay, kita dapati ada chemicals yang dimasukkan ke dalam silika ni lebih banyak kan berbanding silika, berbanding soda lime glass. Okey, disebabkan itu, disebabkan banyak ada elements yang masuk ke dalam yang dicampurkan dengan silika. That's why borosilicate ni
adalah very very hard glass and also expensive. Sebab apa expensive? Sebab banyak bahan dimasukkan. Alright, so pergi kepada properties. Many laboratory glassware such as beaker and flask are made from borosilicate glass because of apa? Tengok properties dia, resistant to heat. Right, so these glassware do not crack easily when subjected to thermal stress because of its low expansion coefficient. Ni membawa maksud yang sama seperti yang inilah. Cuma dia does not crack easily when subjected to thermal stress. Thermal stress ni merujuk kepada tekanan haba lah. Okay, and then so ni dia bagi contoh. Borosilicate glass can be removed from refrigerator and heated immediately without cracking. Kita sejukkan dia, letak dalam suhu yang sejuk and then tiba-tiba kita panaskan dia secara mengejut. So dia takkan crack lah. Okay. So teacher nak betulkan sikit kat sini. Ini ya, resistance. Rintangan, resistance. Okay, yang itu saja. Alright. Okay, ini ini composition dia. Ini properties dia cari dalam ayat tu kan. And then ini adalah uses dia. Cukup empat perkara. Types, composition, properties and uses. Okay. Last kali adalah lead crystal glass. Kenapa panggil lead crystal glass? Sebabnya kita ada tambah PB. Okay. Kita tengok composition dia. Lead crystal glass is made from silica, SiO2 and then soda as well. Soda, sodium carbonate and also lead 2 oxide. Tak adalah calcium carbonate tu. Okay, dia digantikan dengan lead 2 oxide. Kenapa? Okay, lead PB replaces calcium to produce glass that is softer and denser. Itu tujuan dia. Kenapa kita replace calcium dengan PB. So, lead glass is heavier and has a high refractive index. Sebab tu nama dia crystal. Sebab dia punya properties boleh membiaskan cahaya. Okay, so this glass is suitable to be used in making prism. Ini uses dia. Yang ini refractive index, heavier, softer and denser tu adalah properties dia lah. Okay, ini composition dia. Alright, so itu sahaja untuk types of glass. Itu sahaja. Okay, kita dah belajar apa? Kita dah kena, student dah kena tahu apakah essential ingredient yang diperlukan untuk menghasilkan glass, iaitu silika lah. Okay, and then basic properties and then four types of glass. So, dalam four types of glass kena tahu apa? Types tu kena tahulah. Composition untuk setiap glass tu pun kena tahu. Properties and uses. Alright. So, contoh yang teacher bagi dalam nota ni banyak sebenarnya contoh-contoh dia dan properties yang ada. Okay. So, boleh refer. Alright. So, itu sahaja untuk video kali ni. Sebelum tu teacher nak simpulkan balik lah. Yang kita dah belajar ni kan. Alright. So, teacher dah cover glass ni. Glass ni. So, kita dah tahu glass made from silica. Ada beberapa glass kita kena tambah ada chemicals kan. Cuma few silica glass saja yang memerlukan silica kan. Yang lain kena tambah ada chemicals. And then kena tahu basic properties dia. And then empat jenis types of glass. Alright, so itu sahaja untuk video kali ini. Thank you semua.